Salam Sabah Hebat, Sabah Maju Jaya. Katakan tidak kepada nombor 16, katakan iya kepada 10 terbaik. PPD Kudat menjuarai perubahan Kudat Juara. Assalamualaikum dan salam hormat. Saya Wan Mahnun binti Wan Saleh dari SMK Abdul Rahim, Kudat Sabah. Akan membentangkan kajian tindakan yang bertajuk meningkatkan keupayaan pelajar tingkatan 6 pengajian perniagaan menjawab soalan esei menggunakan inovasi kaedah JDT. Seterusnya ialah refleksi pengajaran lalu. Sebagai seorang guru sains, saya, saya bertanggungjawab untuk memperbaiki amalan pengajaran yang saya laksanakan di dalam kelas. Oleh itu, saya dapati sepanjang pengajaran saya Apabila selepas habis sukatan pelajaran, saya akan berikan soalan latihan kepada pelajar-pelajar saya. Walau bagaimanapun, semasa sesi perbincangan, saya akan baca soalan, manakala pelajar saya akan berikan jawapan dalam bentuk fakta. Yang kedua, saya juga dapati logat dan bahasa yang digunakan oleh saya sendiri semasa sesi pengajaran telah memberikan Masalah kepada pelajar-pelajar saya sebab ada sesetengah pelajar saya yang tidak memahami penerangan saya sehinggakan mereka perlukan bantuan daripada rakan-rakan yang lain. Ini mungkin disebabkan oleh kebanyakan pelajar saya menggunakan bahasa tempatan ketika mereka berada di sekolah maupun di rumah. Seterusnya yang ketiga, ada pelajar saya yang tidak menguasai fakta sama ada fakta khusus dan juga fakta umum. Manakala yang keempat, saya dapati ada sesetengah pelajar saya yang tidak tahu perkara atau huraian yang perlu ditulis. Sebab ada pelajar yang tanya saya, "Cikgu, apa yang perlu dihuraikan?" Terutamanya apabila mereka um, menggunakan kata tugas seperti huraikan, terangkan jelaskan. Seterusnya ialah fokus kajian. Terdapat dua isu utama yang timbul di sini iaitu pelajar gagal menulis fakta dan juga pelajar gagal menulis huraian. Di sini saya sediakan dua gambar iaitu latihan yang telah pelajar saya buat. Untuk yang pertama, soalan ini memerlukan jawapan dalam bentuk fakta. Tetapi Pelajar ini tidak memberikan jawapan fakta. Pelajar ini telah memberikan jawapan dalam bentuk huraian. Jadi ini menyebabkan untuk pelajar yang pertama ini beliau tidak mendapat markah untuk fakta dan juga untuk huraian. Seterusnya untuk gambar yang kedua, soalannya ialah huraikan tiga kepentingan keuntungan kepada sesebuah perniagaan. Jika diperhatikan di sini Fakta yang diberikan oleh pelajar itu tepat. Walau bagaimanapun untuk huraian terdapat kesilapan apabila pelajar mengulang kembali fakta dan huraian dia juga tidak menjurus ke arah ganjaran. Slide seterusnya ialah objektif kajian. Di sini saya sediakan dua objektif iaitu objektif umum dan juga objektif khusus. Untuk objektif umum saya berharap supaya di akhir kajian nanti dapat meningkatkan keupayaan pelajar tiada enam bagi mata pelajaran pengajian perniagaan menjawab soalan esei menggunakan inovasi kaedah JDT. Manakala untuk objektif khusus, saya berharap supaya pelajar dapat meningkatkan penguasaan dan pemahaman terhadap fakta dan huraian melalui perbincangan secara berkumpulan. Objektif yang kedua ialah saya berharap supaya pelajar saya dapat membezakan antara fakta dan huraian. Seterusnya objektif yang ketiga, saya berharap supaya pelajar saya dapat meningkatkan penguasaan terhadap teknik menjawab soalan yang betul. Dan objektif yang keempat ialah saya berharap supaya pelajar saya dapat mengurangkan tekanan dan bebanan disebabkan perlu menguasai keseluruhan tajuk untuk menduduki peperiksaan penggal 1, penggal 2 atau penggal 3. Ini adalah kumpulan sasaran untuk kajian tindakan saya. Di sini saya telah menggunakan pelajar saya yang berada di tingkatan 6 senior iaitu pelajar tingkatan 6 atas seramai 12 orang untuk penggal 2 bagi STPM 2020. Manakala sasaran yang kedua ialah pelajar tingkatan 6 junior atau 6 bawah seramai 8 orang untuk penggal 1 bagi STPM 2021. Slide seterusnya ialah tentang pelaksanaan kajian tindakan saya. Di sini saya telah menggunakan tiga langkah kaedah JDT. Untuk langkah yang pertama, saya telah bahagikan pelajar saya dalam kumpulan yang terdiri daripada dua orang untuk satu kumpulan. Dan saya namakan pelajar saya ini sebagai pelajar A dan juga pelajar B. Langkah yang kedua, setiap kumpulan itu akan diberikan satu set kad JDT. Contohnya, kumpulan satu akan mendapat bab satu. Kumpulan dua akan mendapat kad JDT dari bab dua dan kumpulan 3 akan mendapat set kad JDT dari bab 3. Seterusnya untuk langkah yang ketiga, selepas pelajar memperolehi kad JDT, mereka dikehendaki untuk mengadakan sesi perbincangan selama 20 minit. Tujuannya supaya pelajar dapat mengingat kembali fakta, huraian dan cuba untuk mengingat kembali apa tajuk yang telah dipelajari dalam setiap bab. Berikut ialah kaedah J dan kaedah T atau JDT. Di sini saya sediakan satu contoh kad JDT di mana di kad JDT ini terdapat tajuk iaitu tiga peringkat pengurusan Terdapat fakta iaitu fakta yang pertama, pengurusan peringkat atasan. Terdapat item huraian. Dalam kad ini telah tertulis kegunaan dan juga huraian iaitu menentukan wawasan, hala tuju dan strategi jangka panjang. Oleh itu, untuk kaedah J, pelajar akan menyebut tajuk, fakta dan item huraian. Sama ada definisi, kesan atau kegunaan, cara atau punca dan contoh. Oleh itu pelajar akan berikan jawapan dalam bentuk huraian sahaja. Manakala untuk kaedah T, pelajar akan menyebut tajuk, item huraian iaitu definisi, kesan atau kegunaan, cara atau punca dan contoh dan pelajar akan membaca huraian. Manakala jawapan yang diberi ialah dalam bentuk fakta. Jadi apa yang membezakan antara J dan T ialah kalau kaedah J, pelajar akan beri jawapan dalam bentuk huraian. Kalau kaedah T, pelajar akan beri jawapan dalam bentuk fakta. Jadi mungkin ada yang tertanya-tanya, apa itu J, apa itu T? Jadi J ialah jawab dan T ialah tanya. Seterusnya, ini adalah keputusan peperiksaan sebenar STPM bagi penggal 2 dan ulangan penggal 2 untuk STPM 2020. Diperhatikan di sini, terdapat 12 orang pelajar saya yang mengulang peperiksaan penggal 2 daripada 13 orang. Dan jika diperhatikan di sini, terdapat seorang pelajar iaitu pelajar I yang menunjukkan penurunan grade dari grade C ke grade B. Manakala pelajar A, pelajar C, pelajar D, pelajar F, Pelajar J dan juga pelajar L telah menunjukkan peningkatan grade. Manakala pelajar B, pelajar E, pelajar G, pelajar H dan juga pelajar K tidak menunjukkan sebarang perubahan grade. Jika diperhatikan keputusan peperiksaan pelajar saya tadi, saya telah laksanakan sekali lagi refleksi. Di sini terdapat tiga aspek yang utama iaitu peningkatan, penurunan dan juga perubahan. Untuk aspek yang pertama, peningkatan telah berlaku ke atas keputusan peperiksaan pelajar saya. Saya dapati bahawa perbincangan antara pelajar dengan menggunakan kaedah JDT ini telah banyak membantu pelajar-pelajar saya untuk lebih faham apa itu pengajian perniagaan apa yang mereka pelajari dalam pengajian perniagaan. Selain daripada itu, saya juga telah menerapkan unsur mentor dalam diri pelajar, iaitu pelajar yang berkebolehan akan membantu rakan-rakan lain yang agak lemah. Jadi secara tidak langsung, pelajar yang lemah juga akan lebih yakin dan juga terdorong untuk memberikan jawapan walau kemungkinan jawapan yang diberi itu adalah salah. Dan ini sebenarnya menggalakkan pelajar itu untuk memberikan idea dan pandangan. Jadi ini mungkin disebabkan oleh rakan mereka sendiri yang bertindak sebagai guru muda. Selain daripada itu, peningkatan itu juga disebabkan oleh komitmen yang diberikan oleh pelajar saya sendiri. Kebiasaannya mereka akan fokus dalam kelas Contohnya untuk 30 minit yang pertama, dan mereka akan rehat seketika selama 5 minit, dan mereka akan sambung untuk pelaksanaan kaedah JDT untuk 30 minit kemudian di dalam kelas. Seterusnya aspek yang kedua ialah penurunan. Terdapat penurunan dalam grade uh, pelajar saya tadi, iaitu seorang pelajar yang mengalami penurunan grade. Kemungkinan disebabkan oleh pelajar itu lupa apa yang dipelajari di dalam kelas. Selain daripada itu, kemungkinan juga pelajar itu tidak memahami kehendak soalan. Ini bermaksud pelajar itu gagal untuk mengenal pasti kata kunci dalam soalan. Dan seterusnya yang ketiga ialah kemungkinan juga tajuk yang disasarkan ataupun tajuk yang dibaca itu tidak keluar dalam Pemeriksaan. Seterusnya, aspek yang ketiga, antara perubahan yang saya perhatikan di dalam kelas ialah pelajar saya akan sentiasa cuba mencari dan meneka jawapan. Contohnya, kalau diberi fakta input, apakah huraian untuk input? Mereka akan cuba berikan pandangan dan juga pendapat sehinggalah mereka dapat mengenal pasti jawapan yang betul. Seterusnya yang kedua, kelas juga akan lebih ceria dan juga riuh dengan aktiviti perbincangan. Jika dibandingkan sebelum ini, kebanyakan pelajar saya agak pasif. Seterusnya yang ketiga ialah saya sendiri bertindak sebagai fasilitator sahaja. Kebiasaannya dengan menggunakan kaedah JDT ini, saya akan berikan arahan kepada pelajar saya dan mereka akan laksanakan dengan begitu fokus dan dengan memberikan komitmen yang sangat tinggi di dalam kelas. Seterusnya, saya juga mencadangkan supaya kajian ini dapat dilanjutkan dan dipanjangkan untuk yang seterusnya. Dan saya juga berharap supaya kaedah ini dapat diperluaskan kepada pelajar pengajian perniagaan untuk penggal tiga. Oleh itu, di sini saya tunjukkan tiga contoh pelajar saya yang telah menghasilkan kad JDT. Dan ini telah pun dilaksanakan kepada para pelajar tingkatan enam rendah untuk SCPM 2022 dan juga pelajar enam atas STPM 2021 di SMK Abdul Rahim. Ini adalah 8 orang pelajar saya dari kelas 6 sini 4 SCPM 2021 berserta dengan kad JDT masing-masing. Dan kad JDT ini adalah untuk penggal 3. Apa yang saya perhatikan, pelajar saya sangat seronok menghasilkan kad tersebut dan mereka telah menunjukkan komitmen yang sangat bagus dan jika diperhatikan kad yang dihasilkan ini juga berwarna-warni dan itu adalah inisiatif mereka sendiri untuk menggunakan warna yang berlainan bagi bab yang berlainan. Jadi ini secara tidak langsung menunjukkan komitmen pelajar itu sendiri sangat tinggi untuk mendapatkan grade yang bagus dalam peperiksaan. Manakala saya pula hanya bertindak untuk mencari strategi dan juga kaedah yang sesuai yang boleh mereka gunakan bagi memperbaiki keputusan peperiksaan mereka. Saya berharap agar kajian tindakan saya ini dapat membantu rakan-rakan yang memerlukan terutamanya bagi subjek pengajian perniagaan. Itu sahaja pembentangan daripada saya. Sekian terima kasih.